A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari sama-sama kita mulakan pengajian kitab Maraqil Ubudiyah yang disusun oleh Al-Imam Al-Hadratil Marhum Kiai Nawawi Banten. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan pengajian kita. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram, thumma ila sahibil muallifil kitab Maraqil Ubudiyah للإمام العالم العلامة حضرة المرحوم كياي نووي بانتن أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أصلافنا الصالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan sambung pengajian kitab Maraqil Ubudiyah yang disusun oleh Kiai Nawawi Banten radhiyallahu anhu warḍa'an. Bab yang memperjelaskan berkenaan tentang 3 kategori orang yang menuntut ilmu, ya, 3 kategori orang yang menuntut ilmu. Baik, berkata Hadratul Marhum Kiai Nawawi Banten rahimallahu taala, beliau memperjelaskan, ketahuilah wahai pencari ilmu, keadaan manusia yang menuntut ilmu itu terbagi kepada 3 kategori, ya, terbagi kepada 3 kategori. Baik, Kiai Nawawi Banten jelaskan apa? Manusia ataupun orang yang menuntut ilmu itu terbagi kepada 3 macam bahagian. Baik, mari kita tengok bahagian yang pertama apa yang dijelaskan oleh beliau, dan bahagian yang kedua sampailah bahagian yang ketiga. Pertama, orang yang menuntut ilmu dengan tujuan ilmunya menjadi bekal menuju akhirat, tempat kembali segenap makhluk. Ia tidak memiliki tujuan lain dalam mencari ilmu kecuali mengharap ridha Allah dan kehidupan akhirat. Inilah golongan manusia yang memperoleh balasan yang baik dan kemenangan berupa keselamatan dari azabnya Allah. Ya, ini bagi golongan yang pertama yang menuntut ilmu. Bagi golongan yang pertama menuntut ilmu. Jadi bagaimana? Kata Kiai Nawawi, diperjelaskan golongan pertama ni, orang yang menuntut ilmu ni, dia menuntut ilmu ya dengan tujuan
ilmunya itu dapat diamalkan dan ilmunya itu akan menjadi pembimbing bagi hidup dia, bekal di dunia dan juga di akhirat, ya. Dan dia tidak ada tujuan lain menuntut ilmu kecuali dia mengharapkan apa? Dia mengharapkan balasan daripada Allah Ta'ala, iaitu keridhaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga dia mengharapkan apa? Dia mengharapkan keridhaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala di kemudian hari, iaitu di hari akhirat. Ya, golongan macam ginilah kata Kiai Nawawi, iaitu golongan manusia macam ginilah yang akan apa? Mendapatkan sebaik-baik balasan, ya, dan juga mendapatkan kemenangan, ya, iaitu kemenangan bagaimana? Iaitu keselamatan daripada azabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya beliau memperjelaskan, adapun ciri-ciri ulama akhirat itu meliputi 3 hal, iaitu ulama-ulama yang cenderung kepada akhirat. Senang cakap, yang cenderung kepada akhirat iaitu ulama yang bagaimana mereka ini menuntut ilmu dan mereka ini menyebarkan ilmu, ya. Ciri-ciri ulama berarti ciri-ciri orang alim, para jemaah sekalian. Orang alim dalam arti kata lain, orang yang berilmu. Tu maksud dia, para jemaah sekalian, ya. Orang yang berilmu dan orang yang mengamalkan ilmunya sebelum ia menyebarkan ilmu tersebut. Ya. Kalau ikut cara orang dulu-dulu, mereka menuntut ilmu, bila dah menuntut ilmu mereka amalkan ilmu tersebut. Ya. Mereka amalkan ilmu tersebut, bila dah amalkan ilmu tersebut dan mereka sudah mempunyai keyakinan yang teguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru mereka mula mengajar. Baru mereka mula apa? Menyebarkan ilmu. Begitu dia, para jemaah sekalian, ya. Jadi ulama yang macam gini, orang alim yang macam gini, ada 3 macam. Ya, ada 3 hal katanya. Hal yang pertama iaitu tidak menjadikan ilmu sebagai alat mencari dunia. Maksudnya apa, para jemaah sekalian? Mereka tidak menggunakan ilmu mereka untuk mendapatkan kekayaan dunia. Ya, saya ulang sekali lagi, mereka tidak menggunakan ilmu pengetahuan mereka untuk kekayaan dunia. Dia tak gunakan. Ya. Dan hal yang kedua pula, menuntut ilmu dengan tujuan semata-mata meraih kebahagiaan akhirat sehingga berorientasi pada ilmu batin. Maksudnya apa, para jemaah sekalian? Mereka menuntut ilmu semata-mata untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampailah mereka dapat merasakan nikmat ilmu tersebut dan sampai mereka kejam mata. Macam yang ketiga adalah senantiasa menuntun kalbu untuk berjuang melawan hawa nafsu dan bersandar kepada prinsip ittiba. Thank you. Ya. Berjuang melawan hawa nafsu dan bersandarkan kepada prinsip ittiba dalam menuntut ilmu, yakni meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang yang pembawa syariat dalam segala perbuatan dan ucapan. Macam mana ni? Hal yang ketiga pula, para jemaah sekalian, diperjelaskan apa? Mereka senantiasa menuntun kalbu. Maksud menuntun kalbu tu apa, para jemaah sekalian? Mereka senantiasa berjaga-jaga dan selalu cuba sedaya upaya mereka untuk memelihara hati mereka agar supaya tidak terbuai dan tidak tergoda dan tidak terbisikkan dengan hawa nafsu ataupun godaan syaitan. Ya, dan mereka mendahulukan prinsip ittiba. Apa maksud ittiba? Apa sahaja yang ittiba adalah pegangan mereka. Pegangan mereka iaitu apa? Iaitu mereka mengamalkan dengan sedaya upaya mereka
sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga mereka mengikuti jejak-jejak langkah para orang-orang alim, ulama-ulama yang terdahulu, yang mana ulama-ulama tersebut mengikuti jejak langkah ulama-ulama yang terdahulu, yang mereka juga mengikuti orang-orang yang terdahulu sampailah kepada para tabi'in, dan daripada para tabi'in mengikuti jejak langkah para sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, dan para sahabat-sahabat mengikuti tidak lain dan tidak bukan jejak langkah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beginilah dia para jemaah sekalian. Ya, jadi keadaan dunia mereka tidak menghiraukan, dan mereka tak mengharapkan dunia. Apa saja terjadi tentang hal dunia, ini nak buat begini ke, nak buat kecoh ke, nak bunuh orang ke, nak apa ke, sebab ini semua mengganggu. Keadaan seperti ini semua mengganggu amal ibadah mereka, mengganggu prinsip untuk orang menegakkan, untuk orang apa? Supaya orang lupa kepada Allah Ta'ala, supaya orang apa? Tidak lagi mementingkan amal ibadah, tetapi apa? Akhirnya amal ibadah itu terpesong dengan keadaan-keadaan yang melalaikan. Jadi mereka apa? Orang-orang Arab selalu mengatakan mayubali, katanya. Apa maksud mayubali? Dia tak heran para jemaah sekalian. Terserahlah, you nak buat satu undang-undang ke, ataupun you nak buat suatu persefahaman ke, memorandum of understanding ke, you nak lepas tu mungkin you sendiri yang merosakkan kesepakatan tersebut, ataupun you nak buat apalah kasarlah, tetap mereka begitu juga cara dia. Tetap mereka begitu juga cara dia. Walaupun ada musim apa sekalipun, musim bola ke, musim ini ke, musim apa, sebagi mereka sekarang sudah waktunya untuk kita mulakan ibadah kita. Jadi kalau dia sudah istiqamah dengan suatu cara, yang mana cara tersebut tidak ditinggalkan oleh para alim ulama terdahulu, apa jadi pun dia buat bodoh. Dia tak mau tahu para jemaah sekalian. Dia tak mau tahu, dan dia tak nak fikirkan tentang macam mana ni nanti duit ni gitu, duit ni gini. Bagi mereka bagaimana? Aku jalan atas jalan Allah, Allah yang tentukan rezeki, jangan takut. Begitulah dia. Sifat begini Allah boleh ke tak boleh, betul ke tak betul, Allah sebut di dalam Al-Quran. Apa dia? Ala inna awliya Allah, ketahuilah bahawasanya kekasih-kekasih Allah, orang-orang alim seperti inilah mereka tergolong dalam golongan orang-orang wali-walinya Allah. Wali tu perkataan singular, mufrad, ya. Tapi kalau pluralnya, perkataan jamaknya dalam bahasa Arab al-awliya. Al-wali, satu orang wali. Kalau al-awliya, banyak orang wali. Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran apa para jemaah sekalian? Ala inna awliya Allahi la khawfun, ketahuilah sesungguhnya kekasih-kekasih Allah. Wali itu nama dia kekasih para jemaah sekalian, ya. Kekasih berarti apa? Allah sayang pada mereka, Allah meletakkan qabul, dan Allah meletakkan mustajabnya kepada mereka, ya. La khaufun alaihim, tidak ada perasaan takut bagi mereka, walahu bihzanun, dan tidak ada perasaan sedih bagi mereka. Maksud takut sedih tu apa? Mereka tak hiraukan tentang hal dunia ni. Awak bilang saya tak boleh buat, okey tak apa. Awak larang saya buat, okey tak apa. Kita tak buat dekat sini, kita cari tempat lain, tak apa. Ya, awak tutup pintu ni, 10 pintu lagi buka, tak jadi masalah para jemaah sekalian. Beginilah dia orang-orang kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Mereka pilih jalan yang betul. Jalan yang betul tu bagaimana? Jalan yang betul, jalan yang telah Allah Taala tunjukkan pada mereka, jalan yang telah Allah Taala pilihkan untuk mereka, maka mereka ikut. Seperti apa? Ihdinas siratal mustaqim. Apa maksud ihdinas siratal mustaqim? Kan dalam surah Fatihah kan, ya, berilah petunjuk kepada kami ya Allah perjalanan yang lurus. Perjalanan bagaimana? Siratal ladzina an'amta alaihim. Itu dia, perjalanan yang telah, siratal ladzina, perjalanan yang mana, an'amta alaihim, yang mana Allah Ta'ala telah kurniakan nikmat ke atas mereka. Itu dia. Nikmat ke atas mereka apa? Ya, jalan yang lurus.
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya, itulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Begitulah dia. Maka kita kalau nak menuntut ilmu, cuba sedaya upaya masukkan diri kita dalam kategori yang pertama ini. Baik. Imam Nawawi rahimahullahu taala dia teruskan lagi, bagaimana lagi berkenaan tentang kategori yang pertama ini. Adapun tanda-tanda ulama yang tidak menjadikan ilmu sebagai alat mencari dunia. Imam Nawawi dikasih contoh pada jemaah sekalian, ya. Dia kasih contoh, ya. Ulama-ulama yang apa? Mereka tidak jadikan ilmu mereka itu sebagai alat untuk mendapat kekayaan dunia. Kekayaan dunia tak semestinya duit para jemaah sekalian. Kekayaan dunia, duit salah satu daripada kekayaan. Tetapi yang dimaksud kekayaan di sini, mungkin dia boleh duit, mungkin dia boleh martabat, pangkat, mungkin dia boleh apa? Mungkin dia boleh martabat, lagi satu kekuasaan, lagi satu populariti. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, itulah dia kekayaan untuk para jemaah sekalian. Ataupun orang lain susah nak dapat orang perempuan yang cantik ni, tapi dia dapat. Pun sama juga para jemaah sekalian. Ya, sama juga. Tu dia. Kan ada hadis Nabi yang Nabi SAW jelaskan, ya, barang siapa yang berhijrah kerana Allah dan kerana Rasul, maka ia akan mendapat pahala kerana Allah dan kerana Rasul. Barang siapa yang berhijrah, ni dia. Faman kanat hijratuhu lidunya, untuk keduniaan. Tu dia. Awimra'atin, ataupun apa, hijrahnya itu kerana orang perempuan, ya, lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Jadi hijrah ni bagaimana? Hijrah dia adalah apa yang dia niatkan. Dia nak kekayaan dunia, kekayaan lah. Dia nak kahwin dengan orang cantik lah. Dia nak kahwin dengan orang kaya lah. Dia nak pangkat lah. Jadi apa? Setakat tu saja dia dapat. Tapi kebahagiaan di dunia dan akhirat belum tentu dia dapat, apatah lagi kebahagiaan di akhirat. Begitu dia. Jadi Imam Nawawi sekarang nak jelaskan bagaimana, macam mana tanda-tanda, ciri-ciri orang-orang alim, ulama-ulama, kekasih-kekasih Allah ini, ya, yang mereka tidak menjadikan, ya, ilmu mereka, kepandaian mereka, kehebatan mereka, kealiman mereka untuk mendapat keduniaan. Macam mana dia ciri-ciri dia? Yang satu, mereka bersegera melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Bersegera melaksanakan perintah Allah. Apa maksud bersegera melaksanakan perintah Allah? Dia tak tunggu-tunggu para jemaah sekalian. Contoh, kalau sudah masuk waktu, ya sudah, selesai habis cerita. Ya sudah. Dan kalau sudah katanya hari ini dia akan mengajar, dia akan mengajar. Walau apa jadi boleh mengajar, tetap mengajar. Selesai habis cerita. Sebab ini menyebarkan ilmu. Dan kalau dia hari ini saya akan menuntut ilmu, dia akan menuntut ilmu. Ya, dia akan menuntut ilmu. Tak ada banyak cerita bagi jemaah sekalian. Tu dia. Ya, begitulah mereka. Kalau mengamalkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, mereka tanpa banyak cakap. Ya, dan mereka menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Ibarat bagaimana tahu para jemaah sekalian? Ya, sekarang dia, ya, seorang alim ini, seorang ulama ini, dia pun memimpin majlisnya. Bagi orang yang alamak, ya, minggu lepas kita baca ni, minggu ni pun baca ni, boring lah. Jadi kalau boring, orang yang ikut dia cuma dapat boring saja. Tapi bagi dia menyebarkan ilmu, mengamalkan ilmu, menuntut ilmu, dia dapat kenikmatan, lazatnya menuntut ilmu. Lazatnya menyebarkan ilmu. Orang lain kalau tak dapat begitu, rugilah mereka para jemaah sekalian. Begitulah dia. Yang kedua, menjauhi sifat-sifat berlebihan, iaitu kemewahan dalam hal makanan, pakaian dan tempat tinggal. Menjauhi, ya, mereka jauhkan diri mereka dari kemewahan. Sebab bila kemewahan inilah dapat merosakkan hati mereka. Nanti akan timbul sifat apa? Sifat megah diri,
Sifat bangga diri. Tu dia para jemaah sekalian, ya. Dan lagi satu, bagaimana? Mereka tak hirau, mereka tak pernah hiraukan para jemaah sekalian. Ya, mereka tak pernah hiraukan para jemaah sekalian. Tak pernah hiraukan macam mana? Begini maksudnya. Mereka tak pernah hiraukan, apa pasal aku kalau buat majlis ni sikit aja orang pergi. Ya, orang datang majlis aku, tengok aku buat pengajian live streaming ni tak sampai 50 orang pun, baru berapa je, 20 orang, 10 orang. Orang lain buat live streaming 400, 500, ada 5,000, 6,000. Ini kalau dia ada tujuan macam ni, dah tak betul lah para jemaah sekalian. Dah tak betul dah. Ya, dah tak betul lah. Sepatutnya apa? Dia jangan ambil peduli bagi apa? Bagi dia melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh seperti dia menyebarkan ilmu, dia beribadah dan sebagainya. Jangan ambil peduli ada sikit orang datang ke, banyak orang datang ke. Jangan, kita jalankan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba sedaya upaya seikhlas mungkin, Allah yang tentukan. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ada cubaan. Cubaan pasti ada. Cubaan pasti ada para jemaah sekalian. Allah tu Maha Adil. Pasti ada cubaan. Cubaan dia bagaimana? Ya, cubaan dia sama geng para jemaah sekalian. Kalau dia pandai masak, dia jadi chef, cubaan dia dengan chef juga. Kalau dia seorang alim, maka cubaan dia adalah dengan orang alim juga. Baik itu orang alim yang baik ataupun orang alim yang jahat, sama para jemaah sekalian, sama, ya, sama. Jadi apa yang dia perlu buat? Seperti tadi, tumpukan, jangan hiraukan benda ni semua, tak mau hiraukan. Sebab kalau hiraukan, kepala sakit para jemaah sekalian. Ya. Yang ketiga pula diperjelaskan apa? Iaitu menjauhkan diri dan merasa tidak berhasrat bergaul dengan penguasa selain dari memberi nasihat atau untuk memperjuangkan hak atau untuk memberi syafaat demi memperolehi ridhanya Allah. Maksudnya apa? Menjauhkan diri. Menjauhkan diri itu apa? Ini sifat orang alim. Apa dia? Senang cakap, kalau dah kita selalu bergaul sana, bergaul sendiri, bergaul sana, bergaul sini, campur sana, campur sini, apa jadi para jemaah sekalian? Satu, kita akan buang masa. Sebab waktu yang Allah Ta'ala berikan kepada kita very important. Apa kata Sayyidina Ali bin Abi Talib? Al-waktu kasayf in lam taqta' faqata'ak, in lam taqta' faqata'ak. Waktu itu seperti pedang, kalau engkau tidak memotongnya, maka ia akan memotong kamu. Dan bila dia banyak bergaul sana, bergaul sini, dia banyak sangat apa? Dengar, orang ini cerita dia begini, yang ini cerita begini, yang ini cerita begini, yang ini cerita begini. Akhirnya apa? Syok dia mendengarkan orang berbual. Akhirnya jadilah mengumpat, jadilah fitnah. Tu dia. Dan juga bagaimana? Ya, bagaimana? Dia walaupun ada kemampuan, dia mampu untuk menjadi seorang pemimpin ke, untuk menjadi seorang menteri ke, untuk menjadi seorang mufti ke dan sebagainya, dia tak mau. Dia berundurkan diri. Ya. Senang cakap dia mampu jadi seorang ketua, dia tak mau, dia berundurkan diri. Ya. Sebab apa? Dia takut nanti kalau dia jadi ketua, takut nanti jadi lain pula para jemaah sekalian. Ini dia. Ini orang alim yang mengamalkan ilmunya. Beginilah orang alim yang takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak macam orang zaman sekarang. Orang zaman sekarang gila nak jadi ketua. Bahkan orang zaman sekarang tu bagaimana? Berani menggugurkan nyawa orang, yang penting dia dapat hasratnya. Na'udzubillah min dzalik. Untuk apa seperti ini para jemaah sekalian? Tak mau. Ya. Dan diperjelaskan lagi bagaimana? Ya. Dan dia merasakan dirinya tu apa? Kalau aku jadi ketua, nanti aku nak kena kasih nasihat dengan orang ni. Lebih baik janganlah, sebab aku tak mampu nak kasih nasihat. Aku sendiri perlukan nasihat. Ini tawaduknya mereka. Padahal mereka kalau buka mulut, kalau mereka cakap, apa maksud saya para jemaah sekalian? Semua settle, senyap semua. Tapi mereka tak mau. Sebab itu ada pepatah, ya,
Ada hadis daripada Nabi SAW, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, atau kama qala Nabi SAW. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan juga beriman kepada hari akhirat, hendaklah ia berkata dengan perkataan yang baik-baik ataupun dia diam saja. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi senang cakap tu bagaimana para jemaah sekalian? Mereka nak bercakap ni, dia punya bercakap ni, dia akan berfikir ma'aqibatuha, apa akibatnya. Satu. Nombor dua, bila dia bercakap, kadang-kadang cakap dia tu tak banyak, sikit, pendek, tapi dia punya impact pergi. Tu dia para jemaah sekalian. Ya, begitulah dia. Ya. Dan juga bagaimana mereka punya cara lagi para jemaah sekalian, ya. Mereka apa? Mereka kalau buat sesuatu, ya, baik apa, baik apa, orang awam ataupun orang pejabat yang mempunyai jawatan, ya, kekuasaan, ya, minta tolong dengan mereka. Mereka kalau buat sesuatu, ya, mereka kalau tolong orang, satu, mereka tidak mahu orang mengetahui perbuatan mereka. Pertolongan mereka tu mereka tak mahu orang tahu. Nombor dua, mereka tidak pernah meminta imbalan para jemaah sekalian. Oh, okeylah, saya bolehlah tolong awak lah, tapi agak-agak apa yang saya dapat dari awak? Tu dia para jemaah sekalian. Tapi kalau orang hadiah, okeylah, tak jadi masalah. Ya, orang hadiah silakan ambil, tak apa, tak jadi masalah. Para jemaah yang dirahmati Allah, begitulah dia, ya. Dan seterusnya, mereka bagaimana? Tidak tergesa-gesa dan tidak gegabah dalam memberikan fatwa. Jika ada orang bertanya tentang hukum syariat, ia mengarahkan si petanya, ya, si menanya tersebut pada orang lain lebih alim daripada dirinya. Tu dia. Orang datang tanya, terus dia jawab, tak ada. Dia akan bilang apa? Oh, saya cuba awak tanya kepada fulan tersebut, sebab dia lebih alim dan dia lebih mengetahui daripada saya. Walaupun dia mampu untuk jawab para jemaah sekalian. Ini sifat orang alim. Ya, ini sifat orang alim para jemaah sekalian. Ya, sifat orang alim, begitulah cara dia. Seharusnya kita buat demikian. Bukannya apa? Orang datang tanya kita, ya betul, saya tahu benda ni, awak buka kitab ni, halaman ini, ayat Quran cakap gini, hadis cakap gini, ulama cakap gini, amboi, Masya Allah. Tapi kan Ustaz, orang kan tanya, kita kan jawab. Maksud di sini, pengarang kitab ini mau mengajarkan kepada kita, mau menunjukkan kepada kita, awak kalau mau menjawab suatu hukum, walaupun awak tahu, tapi jawablah dengan cara yang betul. Jangan jawab dengan menunjukkan yang awak ni orang alim besar. Jangan takabur dan jangan riak. Jangan ada sifat bangga diri, tak mau. Ini semua kita taruh tepi para jemaah sekalian. Begitulah yang dijelaskan oleh Kiai Nawawi Banten radhiyallahu an. Baik, kita teruskan sikit para jemaah sekalian, ya. Tinggal lagi dalam 2-3 paragraf dah habis dah. Ya, tentang perkara apa? Tentang kategori yang pertama ni. Baik, diriwayatkan daripada Syuraih bin Hani, ia menuturkan, aku pernah mendatangi Aisyah radhiyallahu anha untuk bertanya kepadanya tentang hukum khuf. Tentang hukum khuf. Khuf ni apa para jemaah sekalian? Senang cakap, khuf ini sepatu kulit. Sepatu kulit yang boleh kita gunakan, ya, yang mana sepatu kulitnya itu tidak berlubang, dan bila kita berwuduk tak perlu untuk kita buka khuf. Tapi kita jangan salah faham para jemaah sekalian. Maksudnya apa? Awak dengar saya cakap ni, jangan terus awak pun beli boot, awak pun pakai. Tidak. Ya. Dan juga jangan terus awak apa? Beli boot, okey, aku ambil wuduk, aku dah tak payah buka boot lagi. Apa pasal? Aku dengar Ustaz Hasan punya kuliah. Oh, jangan para jemaah sekalian. Pakai boot ni dia ada hukum. Ya, dia ada hukum dia para jemaah sekalian. Tak boleh suka-suka. Salah satu daripada hukumnya adalah apa? Dijelaskan boleh kita pakai boot dalam keadaan syiddatul burud. Syiddatul burud. Apa maksud syiddatul burud? Sejuk, sangat-sangat sejuk, yang mana sejuk tersebut boleh mudaratkan diri kita.
Sekarang kita dekat Singapura, dekat negara kita Singapura ada 4 season. Tak ada para jemaah sekalian. Musim bunga tak ada, musim gugur tak ada, musim apa? Musim panas tak ada, ya, musim hujan pun tak ada para jemaah sekalian. Maksud saya apa? Tak ada terus apa 4 bulan 3 bulan straight hujan aja. 4 bulan 3 bulan straight panas saja. 4 bulan 3 bulan straight bunga aja. 4 bulan 3 bulan straight gugur aja. Tak ada para jemaah sekalian. Musim kita satu saja, apa? Musim duit keluar aja, masuk tak ada. Minta maaf lah gurau-gurau kita para jemaah sekalian, ya. Gurau-gurau kita, ya. Jadi khuf ni dia ada hukum para jemaah sekalian. Nantilah insya-Allah, ya. Pengajian kita, pengajian fikir kita setiap hari Sabtu kan. Nanti insya-Allah besok kita pengajian kitab fikir, pengajian kitab Safinah. Jadi besok nanti insya-Allah para jemaah sekalian kita belajar bab fikir. Tapi kalau sampai bab khuf nanti insya-Allah saya terangkan nanti para jemaah sekalian, ya. Dia ada pembahasan dia. Kita tak boleh suka-suka para jemaah sekalian, ya. Kita tak boleh suka-suka. Baik. Maka, ya, Syurih ini dia tanya kepada Aisyah tentang bab khuf. Aisyah pun menjawab apa? Temuilah Ali bin Abi Talib dan bertanyalah kepadanya sebab ia pernah bepergian bersama Rasulullah SAW dan kami pun bertanya kepadanya. Maksudnya apa para jemaah? Maksudnya begini. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha merupakan salah satu daripada beberapa isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang apa? Isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang faqih. Ya, maksud saya faqih itu apa para jemaah sekalian? Yang sangat-sangat alim. Bahkan ada juga ulama-ulama ahli sejarah memperjelaskan apa? Memperjelaskan Sayyidatina Aisyah, simpan. Sayyidatina Aisyah adalah apa? Adalah isteri Nabi sallallahu, di antara isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling alim. Dan juga Sayyidatina Aisyah adalah golongan orang-orang perempuan muslimat pada zaman tersebut yang sangat-sangat alim. Walaupun Sayyidatina Aisyah dia boleh jawab tentang khuf ni, tapi lihat dia jelas apa? Temuilah Ali bin Abi Talib. Sebab Ali bin Abi Talib pernah bepergian, berarti pernah bermusafir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Rasulullah menggunakan but. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Baik, seterusnya dalam riwayat lain juga disebutkan bahawa Sa'ad bin Hisham bin Amir pernah mendatangi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan bertanya kepadanya tentang solat witir yang dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Ibnu Abbas menjawab, "Tidakkah engkau ingin kutunjukkan tentang orang yang paling mengetahui perihal witir Rasulullah?" Maka Hisham bin Amir ini pun Sa'ad bin Hisham bin Amir ni pun bertanya, "Siapa dia wahai Ibnu Abbas?" Maka Ibnu Abbas pun menjawab, "Aisyah, datangilah ia dan bertanyalah kepadanya tentang hal tersebut." Sama juga para jemaah sekalian, ya, seperti tadi. Sedangkan Ibnu Abbas radhiyallahu an, sepupu Nabi SAW ini di antara golongan, boleh juga disebut sahabat, dan juga di antara golongan keluarga Nabi SAW yang sangat-sangat alim. Dari kecil sudah alim. Dari kecil bagaimana? Ulama jelaskan usia dia 9 tahun dia sudah mampu mentafsirkan Al-Quran. Ya, sampai-sampai ulama jelas kalau usia dia begitu kecil dia mampu untuk mentafsirkan Al-Quran, berarti apa? Lebih kecil lagi usianya dia sudah menguasai Al-Quran. Memang, ya, di antara sahabat-sahabat Nabi SAW yang apa? Usianya muda, dijelaskan usianya muda tetapi ilmunya adalah ilmu seperti orang tua yang sangat-sangat alim. Yang sangat-sangat alim. Masya Allah. Ini Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ya, dia boleh jawab, tapi apa? Dia merendahkan diri sampai dia memperjelaskan apa? Pergilah tanya kepada Sayyidatina Aisyah. Kenapa dia suruh tanya kepada Sayyidatina Aisyah? Satu, dia rendah diri. Nombor dua, Sayyidatina Aisyah kan isteri Nabi. Kalau ada isteri, suami isteri mesti duduk satu rumah kan para jemaah sekalian. Kalau duduk satu rumah pasti Sayyidatina Aisyah tu tahu banyak sangat tentang hal ehwal Nabi SAW di dalam rumahnya.
Macam mana duduknya Nabi, macam mana makannya Nabi, macam mana minumnya Nabi, macam mana berguraunya Nabi dengan isteri, macam mana Nabi ibadahnya macam mana, ya, qabliyah, ba'diyah, solat-solat sunat yang lain, ibadah-ibadah sunat yang lain, di tengah malamnya bagaimana cara Nabi berdoa dan sebagainya. Pasti Sayyidatina Aisyah tahu. Sebab apa? Ini suami dia. Macam mana Nabi masuk ke dalam toilet, macam mana Nabi keluar dari toilet, macam mana Nabi masuk dapur, macam mana Nabi sentuh barang makan. Pasti Sayyidatina Aisyah tahu. Sebab isteri dia, isteri Nabi SAW. Sebab itulah senang cakap apa? Tanyalah kamu kepada orang yang lebih arif. Walaupun mereka alim, arif mereka, tapi apa? Ya, ini cara orang dulu-dulu. Kalau orang zaman sekarang kan lain sikit para jemaah sekalian. Semua mengaku jadi alim, semua nak jadi ketua, ya, tak boleh. Semua nak jadi imam. Kalaulah ada 10 orang nak solat berjemaah, 10 nak jadi imam, agak-agak jadi tak solat jemaah? Tak jadi para jemaah sekalian. Yang jadi imam tu 1 orang saja. Yang lagi 9 itu tak boleh jadi imam. 9 tu kena ikut yang 1. Tu dia. Tapi itulah zaman sekarang. Bahasa kasar kita bilang apa? Semua gila nak jadi ketua. Susah para jemaah. Gila nak pangkat, gila nak tahta, gila. Oh, semua gila lah. Ya Allah. Ya. Sampai sekarang pun apa? Ada juga lagu gila para jemaah sekalian. Kan ada budak-budak zaman sekarang. Saya pun terdengar juga apa? Kan dia nyanyi lagu kan? Gila, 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 gila. Haula wala quwata illa billah. Minta maaf lah gurau-gurau kita para jemaah sekalian. Ya. Baik. Perenggan yang terakhir para jemaah sekalian, ya, perenggan yang terakhir. Imran bin Hattan meriwayatkan, aku pernah bertanya kepada Aisyah tentang sutra. Ia menjawab, datangilah Ibnu Abbas dan bertanyalah padanya. Maka aku mendatangi Ibnu Abbas, lalu kutanyakan hal ini. Ibnu Abbas menjawab, tanyalah kepada Ibnu Umar. Ibnu Umar iaitu Sayyidina Abdullah bin Umar, ya, anaknya Sayyidina Umar bin Khattab. Aku pun bertanya kepada Ibnu Umar dan beliau menjawab, Abu Hafsah iaitu Umar bin Khattab memberitahukan kepadaku bahawa Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya yang mengenakan pakaian dari sutra di dunia ini hanyalah orang-orang yang tidak memiliki bahagian kesenangan hidup di akhirat. Ketahuilah, kesemuanya ini termasuk dalam bingkai nasihat. Apa maksud dia para jemaah sekalian? Maksudnya, ya, pakaian sutra adalah pakaian yang mana bukan tak boleh pakai, boleh pakai, tapi ada hukum lah para jemaah sekalian. Bagi orang perempuan boleh pakai, bagi orang lelaki tak boleh pakai. Sebab hukum sutra sama dengan emas, haram hukumnya bagi orang lelaki. Ya, bagi orang perempuan boleh pakai sutra, tak jadi masalah. Tapi lebih baik jauhkan para jemaah sekalian. Walaupun sutra tu cantik, mahal harganya, tapi lebih baik jauhkan. Kenapa? Sebab dikhawatirkan kita apabila memakai barang-barang yang agak mahal-mahal, dikhawatirkan kita tu apa? Kita itu timbul sifat bangga diri, timbul sifat riak, timbul sifat ujub. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Pendek kata, orang-orang dulu-dulu ni para jemaah sekalian, mereka sangat-sangat jaga diri mereka, betul-betul mereka jaga diri mereka supaya apa? Kalau boleh usaha sedaya upaya jangan sampai mereka itu seperti orang-orang yang apa, yang dalam kehidupan mereka, baik gerak-gerik mereka, tingkah laku mereka, perbuatan mereka, percakapan mereka itu kalau boleh tidak ada sama sekali unsur-unsur daripada bisikan hawa nafsu dan daripada godaan syaitan. Ini orang dulu-dulu punya cara para jemaah sekalian, ya. Orang dulu-dulu punya cara. Begitulah dia. Ya, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, perkara yang kedua, kategori yang kedua tentang orang menuntut ilmu. Ya, bagaimana ni para jemaah sekalian? Baik,
Ini dah jam 8.45 ya. Kita cukupkan sampai di sinilah para jemaah sekalian pertemuan kita ya. Nanti insya-Allah minggu depan kita sambung lagi nanti insya-Allah para jemaah yang dirahmati Allah ya. Minta maaf banyak-banyaklah para jemaah sekalian. Baik, sebelum saya akhiri para jemaah sekalian ya, sebelum saya akhiri ya, baik. Ada dua perkara yang ingin saya sampaikan kepada para jemaah sekalian. Satu perkaranya ya, pernah dulu kalau tidak silap saya haul Majlis Rasulullah mengadakan haul memperingati wafatnya almarhum Habib Munzir di Masjid Al-Abdul Razak. Dan pada saat tersebut yang dapat hadir dalam majlis haul tersebut adalah Yang Mulia Al-Habib Kazim bin Ja'far As-Segaf ya, dari Tarim. Yang mana ceramah beliau itu diterjemahkan oleh sahabat saya Ustaz Imran Anggolia ya. Jadi pada waktu tersebut saya telah pun membuat pengumuman, yang mana pengumuman kita ini iaitu Majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, Majlis Rasulullah Singapura yang diamanahkan oleh Habib Munzir kepada saya almarhum untuk memimpinnya di Singapura. Telah pun bila kita membentuk jawatan kuasa dan telah pun kita kemukakan kepada registration of society ya, registration of society ya. Jadi alhamdulillah daripada pihak pemerintah Singapura ya, Majlis Rasulullah Singapura ni telah pun diregister di bawah naungan pemerintah Singapura ya, government Singapore ya. Jadi sesuailah dengan undang-undang. Jadi undang-undangnya apa? Kalau kita nak buat suatu kumpulan suatu apa, lebih baik kita register, jadi kita pun selamat ya. Yalah, faham-fahamlah para jemaah sekalian dia keadaan zaman sekarang ni kan ya. Isu sana sinilah ya, kefahaman radikal apalah. Jadi kita tak mahu ini semua ada dekat dalam Majlis Rasulullah Singapura ya. Kita hanya apa? Majlis Rasulullah Singapura adalah apa? Adalah suatu majlis yang mengajak orang semua, siapa nak datang, siapa nak masuk ya di dalam majlis kita silakan. Kita tak pernah menentukan kepada siapa-siapa dan tak ada khusus-khusus ya. Oh, ini murid kesayangan Ustaz Asad, dia boleh attend. Oh, ini orang baru tak boleh attend. Tak ada. Siapa nak masuk semua boleh masuk. Sedang cakap apa? Majlis tu terbuka kepada umum. Siapa nak datang silakan, siapa nak tolong pun silakan, tak jadi masalah para jemaah sekalian ya. Tapi alhamdulillah kita pun telah pun mendapatkan license registration of society daripada pihak government Singapore. Dan di samping itu alhamdulillah baru-baru ini juga para jemaah sekalian, Majlis Rasulullah telah pun berjaya membuka akaun dia sendiri ya, akaun Majlis Rasulullah sendiri. Akaun Majlis Rasulullah iaitu kita buka dengan iaitu kita buka akaun bank lah para jemaah sekalian ya. Dan juga kita buka PayNow. Sebab kita dekat Singapura kita boleh pakai PayNow, senang kan kalau nak transfer sana kan. Jadi selama ini ya, selalu para jemaah boleh nampak ada nombor handphone yang keluar di poster Majlis Rasulullah ya. Kalau siapa nak memberi sumbangan dari segi keuangan boleh PayNow ke nombor ini ataupun account number ini. Tapi sekarang ni para jemaah sekalian, kita dah tukar dia punya account, kita dah tukar dia punya number para jemaah sekalian ya. Account Majlis Rasulullah kalau awak nak transfer, dia adalah business account ya. Jadi dia punya nombor tu 60152214 7001. Ada saya saya telah pun type dan bila kita nak start kita punya majlis hari ini telah pun saya indicate-kan ya dekat dalam Facebook Majlis Rasulullah. Dan juga sekiranya kalau ada nak PayNow ke Majlis Rasulullah pun dah tak payah PayNow dekat nombor handphone tu. Dia PayNow kepada nombor resmi yang telah diberikan oleh pihak government, iaitu nombor UEN para jemaah sekalian ya, T19SS0113G.
Tu dia para jemaah sekalian ya. Itu untuk PayNow para jemaah. Sama juga number PayNow ni pun saya dah indicatkan dekat dalam Facebook Majlis Rasulullah Singapura. Jadi kalau sekiranya para jemaah ada rezeki lebih ya, nak bantu Majlis Rasulullah dari segi keuangan ya, silakan para jemaah sekalian, tak jadi masalah ya. Dan ada juga para jemaah tanya, ustaz, kalau kita nak kasih hadiah pada ustaz macam mana pula? Boleh juga para jemaah sekalian ya. Kalau awak nak memberi hadiah kepada saya, terima kasih banyak-banyak. Saya tak minta para jemaah sekalian ya. Saya tak minta, tak apa ya. Saya tak minta, tapi kalau awak nak kasih, terima kasih banyak-banyak para jemaah sekalian. Saya doakan bagi sesiapa yang nak menghadiahkan Majlis Rasulullah, sumbangan keuangan, ada yang tanya saya kan, ustaz, sebab ni dalam keadaan Covid ni ustaz, macam mana ekonomi ustaz ya. Jadi sampai ada yang sampai mempunyai fikiran keprihatinan begitu. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan saya doakan mudah-mudahan rezeki kita semuanya diberkatkan oleh Allah Ta'ala ya. Dan bagi siapa yang nak PayNow dengan saya pun boleh para jemaah sekalian ya. Iaitu PayNow ke nombor handphone saya 84447405. Dan lagi satu para jemaah sekalian, sekiranya kalau para jemaah ada rezeki lebih nak melaksanakan ibadah korban, saya masih terima lagi para jemaah sekalian ya, ibadah korban ya, iaitu kita akan buat di mana, di Indonesia, panti asuhan anak-anak yatim para jemaah sekalian ya. Boleh para jemaah WhatsApp kepada saya ya. Kambing pun kita ada, lembu pun kita ada para jemaah sekalian ya. Lembu pun kita ada pada nombor handphone saya lah ya, 84447405. Ada juga yang tanya, ustaz, kalau saya nak buat korban dekat Hadramaut macam mana? Ada para jemaah sekalian ya, kawan saya para jemaah sekalian, nama dia orang Singapura tapi dia dah duduk Tarim dah para jemaah sekalian ya. Nama dia Al-Habib Muhammad bin Ibrahim Al-Kaf. Ya, kalau siapa nak buat korban kambing ataupun korban lembu di Hadramaut, boleh WhatsApp saya ya, 84447405. WhatsApp saya para jemaah sekalian ya. Baik, itulah yang boleh saya sampaikan pada hari ini. Mohon maaf atas segala kekurangan dan minta maaf hari ini kita start lambat sikit para jemaah sekalian ya. Minta maaflah para jemaah sekalian. Dan insya-Allah besok pengajian kitab fikir kita ya, kita akan mula pada jam 7.45 malam insya-Allah. Baik, akhir kalam dari saya, terima kasih banyak-banyak dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.